Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi wa barik wasallim ajmain. Alhamdulillah bertemu kita sekali lagi dalam rancangan live bersama saya Aizat Ismail di Facebook page Hartanah dan Anda. Untuk hari ini 30 hari bulan Mac 2020 bersama dengan hari Isnin. Okey, so apa khabar semua? Alhamdulillah saya sihat-sihat belaka. Saya harapkan anda bersama keluarga tersayang pun begitu juga. Sihat-sihat dan ceria-ceria selalu bersama keluarga tersayang. Jangan pergi ke mana-mana, stay at home, duduk saja di rumah. Jangan merayap pergi tak tentu arah. Kalau siapa-siapa yang bekerja tu selamat bekerja, saya ucapkan. Kepada yang lain-lain yang tak bekerja tu, tak payahlah keluar rumah, duduk saja di rumah diam-diam. Okey, so sementara nak tunggu rakan-rakan yang lain tu masuk, saya minta tolong siapa yang dah join tu, tolong bagi salam, tolong kenalkan diri dan tolong komen sikit, anda dengar ataupun tidak suara saya, sebab saya nak buat sound check sekejap. Kalau anda boleh dengar, tolong apa ni, tulis di ruangan komen tu anda boleh dengar suara saya. Dan visual yang saya kongsikan ni pun kalau boleh nampak, minta tolong anda komen di ruangan komen tersebut, boleh nampak dan boleh dengar coach. Boleh nampak dan boleh dengar coach. Okay, alright, so saya minta tolong siapa-siapa yang dah join ni, siapa-siapa yang dah join, tolong kenalkan diri, bagi salam dulu, bagi salam dulu dan tolong komen di ruangan komen, boleh dengar dan boleh nampak. Okay, so kita tunggulah sementara kawan-kawan yang lain masuk tu. Kongsikan, kongsikan rancangan live ni kepada rakan-rakan anda yang lain supaya lebih ramai lagi yang boleh join kita pagi-pagi ni. Dan insyaAllah lebih ramai lagi yang akan mendapat manfaat daripada apa yang saya cuba kongsikan lah. Alright, so siapa-siapa yang dah join tu? Tak nampak pun lagi nama-nama yang muncul. Kalau dah join tu, minta tolong apa ni? Baru nampak Amirul Aizat. Okay, waalaikumsalam, waalaikumsalam. Okay, terima kasih Amirul, dah join kita pada pagi ni. Amirul tolong, boleh dengar ke Amirul? Tuan Najib Wahab pun dah join. Waalaikumsalam Tuan Najib Wahab. Terima kasih Najib Wahab. So harap-harapnya Amirul dan juga Najib Wahab boleh tolong saya komen di situ. Boleh dengar ataupun tidak suara saya. Boleh nampak tak visual yang saya kongsikan dekat skrin belakang tu? Kalau boleh dengar dan boleh nampak, minta tolong komenkan di situ lah. Supaya saya tahulah saya punya apa rancangan live ni menggunakan sistem OBS ni berjaya lah. Okay, dah sarapan ke belum? Dah sarapan ke? Dah kata apa, minum pagi ke? Cuma suaranya tak seperti biasa, kurang jelas sikit. Oh, suara kurang jelas. Okay, suara kurang jelas. Saya pakai mic ni. Okay, saya pakai microphone sebab selama ni saya gunakan apa tu, handphone. Tapi kali ni kita gunakan laptop dan kita gunakan sistem OBS. So kalau kurang jelas, sekejap saya cuba adjust sikit volume ni. Saya cuba adjust sekejap. Okay, sekarang macam mana? Okay, suara jelas ke sekarang berbanding dengan yang tadi Amirul? Saya dah adjust dah volume, saya kuatkan sikit. So saya harapkan tak ada apa-apa masalah. Anda di luar sana boleh nampak dan boleh dengar suara saya dengan jelas lah. Boleh nampak visual yang saya pancarkan di apa ni, slide tu. Okay, Haji Wahab kata suara okey je, alhamdulillah. Okay, so semua okey, tak ada apa-apa masalah. Boleh nampak gambar dan boleh dengar suara saya, Okay, gambar saya tu tak penting, tapi slide saya tu, slide saya tu yang penting. So saya harapkan semua boleh nampak slide yang saya pancarkan di apa ni, sebelah kanan saya ni, dan juga boleh dengar suara saya dengan jelas lah. Okay, suara dah okey, alhamdulillah. Alright, so kita boleh mulakan kelas kita pada pagi ni. Okay, kalau ikutkan dalam beberapa hari yang lepas, saya dah pun apa ni, sharekan kepada tuan-tuan perempuan semua banyak perkara lah, berkenaan dengan apa tu, buku saya Tips Mudah Jual Beli Hartanah. So kalau siapa-siapa yang masih lagi belum mendapatkan buku saya tu, boleh dapatkan melalui link yang saya nak sharekan di sini. Sekejap,
Okay, so itu link yang saya dah kongsikan. Okay, ha, apa Amirul komen ni? Ya, beza dengan handphone, dengar. Tapi apa ni cuma tak sharp. Oh, okay. So itulah, saya pakai mikrofon, saya pakai laptop. Mungkin speaker, apa ni, speaker pula. Itu mikrofon ni tak begitu canggih lah kot eh. So tak apalah. As long as boleh dengar suara saya, boleh nampak slide yang saya pancarkan kat sebelah saya ni, dah kira okay lah tu eh. Yang penting apa yang saya cuba nak sampaikan di sini, dan tuan-tuan perempuan bolehlah kata apa, mengikuti slide yang saya akan pancarkan eh. So kalau ada yang nak tahu, saya pakai sistem OBS eh. Sistem OBS ni semalam saya dah mula gunakan, cuma semalam tu slide-nya tak begitu banyak eh, dan saya gunakan satu saja sebagai backdrop. Tapi hari ni alhamdulillah apa ni, saya dah kata apa, sempat siapkan slide untuk kita present kepada tuan-tuan perempuan semua dalam membincangkan topik proses pengeluaran KBSP untuk pembelian rumah lah eh. Okay, so siapa-siapa yang dah join ni, minta tolong eh, minta tolong sharekan eh, minta tarik lagi ramai kawan-kawan kita yang lain yang kat luar sana tu, yang tengah tak buat apa-apa lagi tu eh, minta diorang join sekali eh, supaya kita dapat sama-sama belajar eh, dapat manfaat daripada apa yang saya cuba kongsikan pada pagi ni lah. Okay, alright, so itu permintaan saya eh. Okay, so kalau kita tengok eh, ini buku saya eh, siapa yang belum dapatkan lagi tips mudah jual beli hartanah eh, e-book ni boleh dapat di apa ni, link yang saya berikan tadi eh, tips mudah jual beli hartanah boleh dapatkan di link tersebut eh. Dan saya harapkan semua boleh kata apa, download dapatkan e-book tersebut supaya masing-masing boleh menggunakan kata apa, e-book ni untuk panduan lah eh, masa kita tengah siaran-siaran live ni eh. So saya harapkan semua boleh download e-book tersebut. Oh, bos saya perasan dia ada lagging sikit eh, lagging sikit. Saya dah tukar apa tu, screen tu tadi, tapi dia lambat sikit nak masuk ha, dia lambat sikit eh, mungkin connection tak begitu baik. Tapi tak takpelah eh. So sekarang ni dah nampak eh, tips mudah jual beli hartanah, inilah buku saya eh, dan link tu saya dah masukkan eh, dalam ruangan komen. Siapa-siapa nak download, boleh download daripada apa tu, link tersebut lah eh, boleh dapatkan e-book tu secara percuma. Saya tak kenakan apa-apa bayaran pun eh, boleh dapatkan secara percuma. Okay, right. So itu berkenaan dengan kata apa, cara nak download ataupun nak dapatkan e-book saya eh. Okay, so pagi ni kita akan bincang berkenaan dengan topik proses pengeluaran KBSP. Ha, nanti ujung-ujung nanti saya nak minta tuan-tuan perempuan bagi komen eh, bagi komen sama ada suka ataupun tidak presentation saya gunakan slide macam ni, ataupun suka cara lama saya. Ha, okay, saya nak buat apa ni, trial lah eh, apa tu, trial run sementara kita dah gunakan sistem OBS ni eh, saya nak tengok sama ada tuan-tuan perempuan suka eh, cara saya present yang terdahulu eh, gunakan handphone eh, mungkin cara tu lebih kata apa, mudah untuk tuan-tuan perempuan dengar dan juga apa ni, belajar daripada saya, ataupun tuan-tuan perempuan suka cara yang saya sedang gunakan sekarang ni. Ha, menggunakan sistem yang kita panggil OBS eh? Okay. So siapa lagi dah join ni eh? Kita tengok oh, Cik Isham dah join, Hakim, Akil Hakim pun dah join, terima kasih semua eh. Dr. Narimah pun dah join, terima kasih doktor eh? Okay, terima kasih siapa-siapa yang dah join ni. Minta tolong eh? Siapa-siapa yang dah masuk, tolong kongsikan eh? Tuan Haji Wahab eh? Dr. Narimah, Amirul, Hakim eh? Cik Isham, kongsikan eh? Kongsikan video ni kepada rakan-rakan yang lain supaya lebih ramai lagi yang boleh join kita pada pagi ni eh. Okay, so kita move on eh, untuk slide yang seterusnya. Okay, tengok dia, dia lambat sikit. Saya dah tukar dekat slide saya ni, tapi dia punya apa tu, gambar dekat live saya ni belum bertukar lagi. Tunggu sekejap eh, dia ambil masa sikit nak tukar. Saya rasa video saya pun macam lagging sikit kan, betul tak? Nampak video ni pun macam lagging sikit, dia keluar tu lewat sikit. Okay, sekarang baru keluar eh, proses pengeluaran KBSP, slide tu baru je keluar. Okay, kalau tengok dalam buku saya, siapa yang ada buku saya sekarang kat tangan eh, benda yang saya sharekan dalam slide ni ada di dalam buku tuan-tuan perempuan semua eh. Cuma nak bagi jelas penerangan saya tu, jadi saya gunakan slide ni untuk menampakkan eh, apa yang ada dalam buku saya tersebut lah. Okay, so proses pengeluaran KBSP eh, apa yang tuan-tuan perempuan perlu faham eh, bila nak buat pengeluaran KBSP ni. Okay, okay, kita tak nak cerita pasal kata apa, perks ataupun imbuhan yang kerajaan baru umumkan
yang baru-baru ni kerajaan umumkan boleh keluarkan kepada SP account 2 sebanyak RM500 bermula bulan April nanti kan. Itu saya tak nak kongsikan pada pagi inilah. Yang saya cuba nak kongsikan kepada tuan-tuan perempuan semua adalah bagaimana tuan-tuan perempuan sebagai pembeli rumah yang ingin membuat pengeluaran kepada SP daripada account 2 boleh berbuat demikianlah. Okey. So sharing saya pagi ini lebih kepada proses pengeluaran kepada SP untuk bakal-bakal pembeli yang berniat untuk membeli rumah dan mengeluarkan duit daripada akaun 2 untuk tujuan pengeluaran pembelian rumah tersebut. Okay, itu sebenarnya yang saya nak kongsikan kepada tuan-tuan perempuan semualah. Okay, Najwa Albi dah join. Okay, so Najwa tolong sharekan Najwa. Tolong sharekan video ni kepada rakan-rakan yang lain supaya lebih ramai lagi yang boleh join. Okay, so kalau ada apa-apa pertanyaan, kalau ada apa-apa benda yang tuan-tuan perempuan tak berapa jelas, tak berapa faham tu, minta tolong tanya kepada saya. InsyaAllah saya akan cuba jawab sebaik mungkin. Saya akan cuba kata apa bantu tuan-tuan perempuan di situ lah. Okay, so kalau kita tengok dalam slide ni, pembeli boleh mengeluarkan wang dari akaun 2 ke BSP sekiranya dia ingin membuat pengeluaran tersebut untuk tujuan apa? Untuk tujuan pembelian rumah. Pembelian rumah ni terbahagi kepada beberapa bahagian lah. Okay, yang saya nak kongsikan dalam slide saya ni adalah untuk pembelian rumah secara subsale ataupun beli second hand. Beli second hand Okay, walau bagaimanapun terdapat syarat yang dinyatakan yang dinyatakan oleh pihak GSP untuk membenarkan pengeluaran daripada akaun 2 tersebut. Okay, so kita tengok dulu kita kaji dulu apa sebenarnya syarat-syarat yang GSP dah tetapkan. Okey, yang pertama pembeli tidak pernah membuat pengeluaran perumahan daripada QSP. So maknanya ini adalah pengeluaran untuk kali yang pertama, untuk rumah yang pertama. So kalau katalah sebelum ni pembeli tersebut pernah buat pengeluaran QSP untuk rumah dia yang pertama dulu, makanya dia tidak boleh lagi membuat pengeluaran untuk rumah yang kali kedua. So kena jelas di situ pengeluaran tu hanya untuk pengeluaran kali yang pertama. Kali yang pertama. Jadi kalau katalah sebelum ni dia pernah buat pengeluaran QSP dan dia berhajat untuk buat pengeluaran kali yang kedua, maka itu tidak dibenarkan. So jelas So kalau tak faham boleh tanya saya. Okey, Hawa pun dah join. Terima kasih Hawa. Waalaikumsalam. Okey, terima kasih Hawa. Tuan Yasir pun dah join. Terima kasih Tuan Yasir. Kalau siapa-siapa dah join ni boleh tengok dalam e-book saya. Kalau tak ada e-book saya tu boleh tengok slide yang saya kongsikan. Yang saya kongsikan slide di dalam rancangan live ni. Alright, so kita bincang tentang proses pengeluaran KWSP untuk pembelian rumah subsale. Untuk pembelian rumah subsale kali yang pertama. Okay, atau okay. Okay, minta maaf ada connection problem pula tadi. Okay, boleh dengar ke suara saya? Boleh nampak gambar saya? Siapa-siapa yang dah tengah apa ni live dengan saya ni, boleh tolong komen di situ. Boleh dengar dan boleh nampak. Tadi ada connection problem sekejap. Sekarang dah okey ke? Sekarang dah boleh nampak? Okay, so saya boleh teruskan Harap-harapnya lepas ni tak ada apa-apa masalah lah Sebab saya tengok kat screen saya ni saya tak nampak apa ni dia punya connection tu dah on So sekarang dah okay.
Cik Zul dah masuk ni. So, apa ni? Waalaikumsalam Cik Zul. Okey, Cik Zul boleh dengar suara saya? Boleh nampak gambar saya? Boleh nampak ke slide yang saya present kat belakang ni? Kalau tak boleh nampak gayanya, saya kena gunakan platform lama saya lah. Saya gunakan handphone balik lah. Tapi harapnya dah okey lah ni. Connection problem juga. Okay, alright. Dia tengah booting ni. Okay, ada yang kata okay, ada yang kata tak okay. Najwa kata okay pula Dah okay. Okay, tak apa. Kita boleh suara double. Oh, suara double. Suara double Suara double ni saya rasa mungkin sebabkan kejap saya cuba adjust. Speaker ni dah off dah. Okay, sekarang saya test suara saya ni okey tak? Ada apa-apa masalah tak? Setakat yang saya live sekarang ni okey tak? Cik Zul okey lagi tak? Ada double lagi tak suara? Slide merah putih tu, closest one USB tu. Nampak Cik Zul ni Najwa komen ni, laju je internet connection masing-masing kot. Tapi itulah, saya pun pelik juga sebab connection kat rumah saya ni kejap ada, kejap tak ada juga ni. Line ok, suara ok. Alright, ok, terima kasih. So, saya boleh teruskan lah Ok, saya teruskan. Ok, so kita kena faham bila kita nak buat apa ni keluaran kabel USB tadi, dia tidak boleh apa ni memohon pengeluaran kabel USB itu untuk tujuan yang berikut. Yang pertama, untuk mengubah suai, membaiki rumah atau melakukan kerja tambahan ke atas rumah sedia ada. Okey, tak boleh So kalau katalah tuan-tuan puan-puan berhajat untuk membuat pengeluaran kabel USB itu untuk buat renovation. Nak extend dapur ke, nak extend bilik ke, nak tambah porch kat depan rumah ke, itu tidak dibenarkan dan tak boleh buat pengeluaran kabel USB melalui akaun 2. Okay, so itu kena faham lah. Okay, yang kedua, pemindahan pemilikan rumah tersebut tidak dilakukan melalui urusan jual beli. Okay, contohnya macam tuan-tuan perempuan dapat rumah tu daripada harta pusaka ataupun daripada hibah. Okay, jadi proses pengeluaran kabel USB tu tak boleh dibuat. Untuk pembelian rumah sahaja yang boleh mengeluarkan akaun 2 kabel USB. Kalau rumah tu dapat secara pusaka daripada mungkin peninggalan arwah apa ni ayah ataupun ibu kita ke, ataupun pindahan secara hibah yang menggunakan dokumen hibah, maka apa ni pengeluaran kabel USB pun tak boleh nak dibuat untuk apa ni akaun 2 tadi lah. So kena ada perjanjian jual beli ataupun SNP lah. So itu antara syarat-syarat yang telah ditetapkan oleh pihak kabel USB. Okay, sekarang kita move on to next slide. Okay, slide berikutnya. Okay, boleh nampak tak slide saya yang seterusnya ni? Dokumen yang diperlukan untuk proses pengeluaran kabel USB. Okay, kalau nampak boleh tolong komen nampak dokumen yang diperlukan untuk proses pengeluaran kabel USB. Apa yang diperlukan untuk pengeluaran kabel USB ni? Kalau boleh ada e-book masing-masing tu boleh flip ke muka surat seterusnya. Kalau di e-book saya ni muka surat 42 lah. Muka surat 42. Okay, so masing-masing dah dapat dah nampak dokumen yang diperlukan untuk proses pengeluaran USB ni. Okay, saya boleh ulas lah berkenaan dengan page ni. Okay, pertama sekali kita perlu faham dokumen yang diperlukan untuk pengeluaran kabel USB ni adalah salinan-salinan fotostat yang telah diakui sah oleh peguam. So kena faham, bukan salinan fotostat semata-mata tapi perlu diakui sah. Lawyer kena chop, kena sign. Apa ni, dipanggil apa ni, salinan diakui sah lah. Certified true copy, CTC copy.
So dokumen yang tuan-tuan perempuan nak submit ke lembaga hasil dalam negeri, lembaga hasil kepada KPSB, minta maaf kepada KPSB, mestilah dicop dan ditandatangani oleh peguam. Peguam bukannya sebarang-sebarang peguam, peguam yang mengendalikan urusan jual beli apa ni SMP, rumah tuan-tuan perempuan yang nak buat pengeluaran KPSB tadi tu. Okey, tu kena faham . Okey, so maksud dia kalau katalah tuan-tuan perempuan nak buat pengeluaran KPSB, nak buat pengeluaran KPSB, masa buat SNP dulu katalah dengan ABC & Co. Nama lawyer tu ABC & Co. Okey, so bila nak minta dokumen yang dah disahkan ni, dokumen yang diakui sah untuk buat pengeluaran KPSB ni, tuan-tuan perempuan pun perlu mendapatkan pengesahan lawyer yang sama. Lawyer yang sama yang mengendalikan urusan jual beli SNP tadi tu. Okey, nak tahu lawyer mana yang yang tuan-tuan perempuan berurusan, tuan-tuan perempuan perlu tengok dalam perjanjian jual beli, di bahagian witness ataupun di bahagian penyaksian. Di bahagian witness ataupun di bahagian penyaksian, kebiasaannya dekat sebelah tanda tangan yang tuan-tuan perempuan turunkan, sama ada sebagai pembeli ataupun penjual, di sebelah tu ada tanda tangan peguam. Tanda tangan tuan-tuan perempuan sign dekat sebelah kanan, biasanya sign sebelah kanan. Yang sebelah kiri tu untuk menyaksikan, in the presence of. Biasanya kita tulis kat bahagian apa? Bahagian yang kita tanda tangan tersebut, dia ada bahagian yang kita nak apa ni turunkan tanda tangan kita. So di bahagian yang kita nak turunkan tanda tangan tu, sebelah kirinya, sebelah kiri dokumen tersebut ada pengesahan penyaksian oleh peguam. Jadi lawyer yang akan sahkan, lawyer yang akan sahkan dokumen-dokumen yang kita nak submit kepada KPSB ni adalah lawyer yang sama. Peguam yang sama yang menurunkan tanda tangan di bahagian penyaksian perjanjian jual beli tersebut. Okey, faham ke faham? Ataupun saya laju sangat ni? Oh, Sofia pun dah join. Terima kasih Sofia. First time kot Sofia join ni. So kita ucapkan selamat datang kepada Sofia Rautin. Sofia Rautin kawan saya ni di UIA dulu. Sihat Sofia? Lama tak nampak Sofia. So saya harapkan siapa-siapa yang dah join ni, tolong kata apa, kongsikanlah. Kongsikan rancangan live ni kepada rakan-rakan yang lain supaya lebih ramai lagi yang boleh join kita dan ramai lagi yang boleh mendapat manfaat daripadanya. Cik Zul dah beritahu, Sasul pula. Betul lah, pagi-pagi ni tengah hujan-hujan pula tu. Pagi-pagi ni awal-awal pagi dah hujan. Tu yang tersasul je tu kan. Okey, so inilah dokumen-dokumen yang diperlukan, salinan-salinan dokumen yang diperlukan untuk kita submit kepada KPSB. Okey, dan macam yang saya tekankan tadi tu, dokumen tu perlu diakui sah dan perlu ditandatangani oleh peguam yang mengendalikan urusan SMP masa kita buat SMP dulu. Okey, so apa dokumen yang diperlukan tu? Yang pertama adalah geran ataupun carian tanah. Geran ataupun carian tanah rumah yang kita nak beli tadi. Kalau rumah yang kita nak beli tadi tu gerannya geran strata, maka kita perlu fotostat satu salinan geran strata lah. Kalau katalah rumah yang kita nak beli tadi tu geran individu, rumah landed, kita fotostat lah geran landed tu. Dan kita minta lawyer untuk sahkan. Kita minta lawyer chop dan apa ni tanda tangan untuk pengesahan. Okey. So kalau tak ada salinan geran, kita boleh dapatkan juga carian tanah. Carian tanah ni biasanya lawyer memang akan buat carian di pejabat tanah sebelum kita nak sign SMP tu lagi. Jadi kita boleh dapatkan sesalinan carian tanah tersebut daripada peguam tu untuk kita serahkan kepada KPSB lah. Okay. So compilation of all these documents yang saya senaraikan di dalam slide saya ni, sebenarnya compilation of all these documents, tuan-tuan perempuan boleh dapatkan salinannya daripada peguam masing-masing. So jangan risau lah. Nanti tanya pula, kat mana nak dapatkan benda ni coach? Ni manalah saya tahu nak dapatkan apa ni, carian tanah lah, apa benda semua ni kan? So jangan risau. Biasanya lawyer yang mengendalikan urusan jual beli tuan-tuan perempuan semua akan prepare, akan siapkan dokumen-dokumen tersebut untuk diserahkan kepada tuan-tuan perempuan lah. So submission kepada KPSB ni sebenarnya bukan lawyer yang submitkan. Submission tu perlu dibuat sendiri. So tuan-tuan perempuan perlu buat sendiri, perlu dapatkan
dia punya dokumen daripada peguam. Peguam dah bagi kepada tuan-tuan perempuan semua, dan dokumen yang dah dapat daripada peguam itulah yang kita akan bawa ke QDSP untuk hantarkan kita punya permohonan. Okay, right. Oh, Keith pun sudah masuk. Okay, thank you Keith. Good morning Keith. Tolong share Keith, tolong share. Tolong share saya punya video. Oh, Keith pun dah faham. Masuk-masuk terus faham. Oh, Keith memang terror lah. Okay, thank you very much. Alright, so dokumen yang kedua, perjanjian jual beli, SNP yang telah distempkan. Kena pastikan dokumen SNP yang kita nak lampirkan tu, yang kita nak hantar kepada QDSP tu, mestilah SNP yang dah stamping. Ada yang tanya saya, SNP yang belum stamping ni boleh ke kita submit? Jawapannya tak boleh. Kena stamping dulu. Kena stamping dulu. Dan okey, adakah semua adakah semua salinan SNP yang tebal tu kita perlu hantar kepada QDSP? Tidak. Tak perlu kita fotostatkan semua salinan. Kita hanya perlu fotostatkan beberapa helai yang penting. So kalau tak tahu dokumen SNP yang tebal tu mana satu apa ni relevant pages yang kita perlu fotostatkan, okey, ini anda boleh tanya dengan peguam anda lah. Okey, kalau nak tahu sebenarnya muka surat yang pertama, cover page, cover page yang mula-mula sekali, okey, itu yang pertama. Yang kedua, muka surat yang kedua tu biasanya yang ada stamping. Yang ada stamping di situ. Dan yang paling penting, muka surat yang tertera alamat. Alamat dan juga nombor geran. Alamat dan juga nombor geran hartanah yang tuan-tuan perempuan nak beli tadi. So ini adalah relevant pages yang diperlukan. Dan okey, bahagian yang tuan-tuan perempuan dah tanda tangan. Maknanya signing page. Signing page tu perlu di apa ni, photo state. Okay, so jadi biasanya kita akan photo state tu lebih kurang dalam 4 ke 5 helai lah. Tak perlu nak photo state semua yang tebal-tebal SMP tu. So yang relevant pages yang saya sebutkan tadi tu, itu memang wajib wajib di photo state dan dihantar kepada apa ni, ke BSP lah. Asyik nak cakap lembaga je. Mentang-mentang pagi ni saya dapat notis bayar CP 500. Oh. Tu yang teringat saya, lembaga baru je tadi bayar CP 500 saya. Aduh, time ni ingatkan LHDN boleh bagi moratorium, bumi tak ada, kena bayar juga. So dah apa, baik-baik bank negara bagi moratorium, duit tu habis dah bayar cukai. Tapi tak apalah, kita berkhidmat untuk negara kan. Cukai yang kita bayar tu kita boleh, kita anggaplah cukai yang kita bayar tu untuk kita punya sumbangan kepada negara kita lah. So itulah, itulah asyik cakap lembaga je daripada awal pagi tadi tu, asyik teringat lembaga je. Mentang-mentang lah baru bayar apa ni, tax, baru bayar cukai CP 500 tadi. Itu yang tersasul asyik cerita pasal lembaga je kan. Okay, so yang ketiga, kad pengenalan pembeli. Kad pengenalan pembeli ni, kalau tuan-tuan perempuan sebagai pembeli, kad pengenalan tu kena difotostatekan lah. So yang nak photostate, nak bagi kepada QDSP ni, perlu jelas dan terang lah. Nampaklah muka anda, nampaklah nombor IC, alamat, so apa ni, photostate tu, okay, nak photostate colour ke? Tak perlu, tak perlu colour, yang hitam putih pun cukup, dah memadai dah. Dia tak sama macam pejabat tanah. Pejabat tanah dia perlu photostate, ada setengah pejabat tanah tu dia minta photostate yang colour. Tapi untuk QDSP ni tak perlu, kita photostate yang hitam putih pun dah memadai dah, untuk IC tadi, dan perlu disahkan juga oleh peguam juga. Alright, yang keempat, surat tawaran pinjaman dari bank, ataupun letter of offer. So bila kita terima pinjaman daripada bank, kita perlu photostate surat tawaran pinjaman tersebut, dan kita minta lawyer untuk sahkan juga. Dan okey, yang ni ada yang tanya saya, nak kena photostate the whole set ke tuan? Kata okey, kalau tanya pendapat saya, sebenarnya tak perlu, relevant pages juga. Kalau tak tahu pages mana yang relevant tu, boleh tanya dengan peguam. Okay, yang penting sebenarnya dalam letter offer tu, kita nak tengok bahagian yang muka surat pertama. Muka surat pertama, muka surat kedua, biasanya dalam muka surat yang pertama dan kedua tu dinyatakan lah hartanah yang tuan-tuan perempuan beli, alamatnya, nombor gerannya, dan juga berapa jumlah pembiayaan ataupun pinjaman yang bank keluarkan untuk apa ni, finance rumah tersebut. Ini antara relevant pages ni. Lepas tu bahagian signing page lah, kat mana yang tuan-tuan perempuan dah turunkan tanda tangan menyetujui penerimaan tawaran tersebut, dan juga pihak bank, yang apa ni, manager bank ataupun pengurus dia yang tanda tangan tu. So itu antara relevant pages untuk surat tawaran pinjaman. Okay, so perlu difotostatekan, perlu difotostatekan dan perlu diakui sah oleh peguam yang mengendalikan urusan jual beli tadi. Okay. Okey, seterusnya, bahagian yang seterusnya E, surat kebenaran pindah milik dari pejabat tanah atau surat pengesahan dari pemaju.
sekiranya tiada geran individu. Okey, yang ni saya nak ulas panjang sikit. Okey, untuk hartanah yang berstatus freehold, okey, biasanya tak ada apa-apa masalah. Dokumen daripada nombor A, B, C dan D itu apa ni, dan juga orang kata apa, F dan apa A, B, C, D, kecuali E lah, kecuali E. Untuk yang freehold A, B, C dan A, B, C, D dan F itu hanyalah dokumen-dokumen yang diperlukan untuk tuan-tuan perempuan submit ke QBSP. Okey, untuk pengeluaran rumah-rumah yang berstatus freehold yang tiada sekatan kepentingan ataupun yang tidak memerlukan kebenaran pindah milik, consent to transfer daripada pejabat tanah. Okey. Manakala untuk kes-kes yang melibatkan hartanah berstatus leasehold, hartanah berstatus pajakan yang mempunyai sekatan kepentingan untuk mendapatkan apa ni, daripada pejabat tanah terlebih dahulu kebenaran ataupun konsen pindah milik, maka maka yang E tadi tu apa ni, apa ni, perlu dilampirkan. Faham ke faham? Macam dapat refund. Oh, Cik Zul untunglah dapat refund. Saya tak dapat refund, saya kena bayar lagi. Macam dapat refund tu alhamdulillah lah Cik Zul punya tu, saya punya kena bayar CP500. CP500 tu ada apa 6 bulan . 6 bulan saya kena bayar. Macam moratorium kepada lembaga hasil lah pula kan. Bank negara bagi moratorium kat kita, kita pula tu bagi moratorium kepada lembaga hasil. Itu cerita sampingan je lah. Okay. Alright. So, faham ke faham? Apa yang saya terangkan tadi tu faham ke faham? Untuk prosedur dokumen yang diperlukan untuk rumah berstatus freehold yang tiada sekatan kepentingan, dokumen yang diperlukan adalah semua kecuali E. E tak perlu. Okay. Kalau rumah yang berstatus leasehold, berstatus pajakan dan juga mempunyai sekatan kepentingan yang memerlukan konsen ataupun kebenaran pindah milik, semua dokumen-dokumen daripada E sampai F tu semua kena ada. Okay. So simple kat situ lah, fahamkan yang kat situ dulu. Fahamkan kat situ dulu. Nanti kejap lagi saya akan kupas balik yang pasal developer punya tu, surat pengesahan daripada pemaju tu, kejap lagi saya akan kupas. Okay, so sekarang kita move on, tengok yang F pula. Salinan penyata akaun simpanan ataupun buku bank untuk tujuan duit pengeluaran tadi didepositkan oleh QBSP terus ke akaun bank pembeli. Okay, so untuk yang F ni, tuan-tuan perempuan perlu lampirkan, kalau tuan-tuan perempuan ada buku akaun. Kalau katalah bank tuan-tuan perempuan, bank sotong katakan. Okay, bank sotong ataupun bank rimau lah. So bank sotong dia ada buku bank dia. Zaman-zaman saya buka akaun dulu memang setiap orang ada buku bank. Tapi sekarang ni kebanyakan bank dia tak buat buku akaun, dia tak ada saving passbook. Kalau dulu zaman-zaman saya, zaman-zaman orang tua-tua ni, dia ada saving passbook. Sekarang ni dah tak ada lah. Okay, tengok. Kalau misalnya kata ada saving passbook, tuan-tuan perempuan perlu fotostatkan muka surat hadapan saving passbook tersebut yang tertera nama penuh, nombor IC dan juga nombor akaun. Okay, so kena pastikan muka surat depan tu dia ada tiga perkara ni: nama penuh tuan-tuan perempuan, nombor IC tuan-tuan perempuan dan juga nombor akaun. So tiga-tiga perkara ni mesti ada di muka surat hadapan saving passbook tersebut. Kalau yang mana yang tak ada saving passbook, saving passbook tak ada, perlu photostate apa? Perlu photostatekan tuan-tuan perempuan punya bank statement. Bank statement ni, kalau katalah bila minta bank statement daripada bank, bank pun bagilah mungkin dalam 2-3 line lah. Yang penting muka surat yang paling depan sekali yang ada tertera nama tuan-tuan perempuan, nombor IC dan juga nombor akaun. Okay, so apa, minta pastikan apa ni, statement of account ataupun penyata account daripada bank tu ada tiga maklumat ni lah. Sebab QDSP nak apa ni, pastikan nombor akaun tuan-tuan perempuan tu nombor akaun yang betul, yang memang nombor akaun milik tuan-tuan perempuan. Sebab nanti nanti bila QDSP nak disburse ataupun nak release duit apa ni, akaun 2 ni, bila tuan-tuan perempuan dah layak untuk dapatkan akaun 2 punya duit ni, dia akan disburse terus ke dalam akaun simpanan tuan-tuan perempuan semua, yang mana penyata akaun ataupun saving passbook tadi tu apa ni, nombornya ada tertera di situ lah. So dia akan masukkan terus, dia akan kreditkan terus masuk ke dalam akaun tuan-tuan perempuan semua. Dia bukannya masuk ke dalam akaun penjual, dia bukannya masuk ke dalam akaun lawyer, dia akan masuk ke dalam akaun sendiri, akaun anda semua. Okay, so kena faham kat situ, so kena jelas kat situ. Okay, alright. So ada apa-apa nak tanya setakat ni? Kalau tak faham sila tanya, kalau tak faham sila apa ni,
Masukkan apa ni komen-komen anda di ruangan komen, soalan-soalan anda untuk memudahkan saya menjawablah. Tadi apa nak tanya? Berapa orang yang live dengan saya ni? Saya nampak ada 8 orang. Okay, so kita teruskan eh. Alright, so sekarang saya nak kupas tentang surat pengesahan daripada pemaju. Okay, tengok yang bahagian E tadi, perenggan E tu. Surat kebenaran pindah milik dari pejabat tanah atau surat pengesahan dari pemaju sekiranya tiada geran individu. Okey. Untuk kes-kes yang melibatkan hartanah yang belum ada geran individu. Geran individu ni termasuklah geran strata Okey, kalau belum ada geran individu dan juga belum ada geran strata, dia masih lagi di bawah apa apa ni yang dipegang di bawah hak milik induk ataupun master title. Okay, so master title ni biasanya bila ada master title, kita dah tengok apa ni status hartanah tu, kita perlu dapatkan surat confirmation letter, confirmation letter ataupun surat pengesahan status daripada pihak pemaju. Okay, faham ke faham? Okay, mudah aje, tuan-tuan perempuan, bila tanda tangan aja perjanjian jual beli, masa tu lagi lawyer biasanya dah terangkan. Okay, rumah yang tuan-tuan perempuan beli ni sebenarnya adalah rumah yang berstatus masih lagi di bawah hak milik induk ataupun master title. Biasanya kat situ lagi lawyer dah terangkan. So bila dah tahu yang rumah tu memang berstatus hak milik induk ataupun apa ni geran tu masih lagi geran master title, lawyer akan tulis surat, lawyer akan tulis surat kepada pemaju untuk mendapatkan status ataupun confirmation letter daripada pemaju. Okay, so bila lawyer dah tulis surat kepada pemaju, dah dapatkan confirmation letter daripada pemaju, maka dengan apa ni, mungkin dalam tempoh 2 ke 3 minggu selepas tu, pemaju pun akan reply, akan respon pada surat yang lawyer minta tadi. So bila pemaju reply, pemaju akan hantarkan surat confirmation letter dia kepada peguam. So bila peguam dah terima, dokumen tersebut adalah perlu dilampirkan untuk proses pengeluaran KBSP. Faham ke faham? Okay, so maknanya kalau katalah dalam kes yang apa ni melibatkan pemaju ni tadi, okay, tuan-tuan perempuan sebagai pembeli tidak boleh keluarkan KBSP, tidak boleh submit dokumen untuk apa ni withdraw KBSP tersebut selagi surat pengesahan ataupun confirmation letter daripada pemaju belum diperolehi. Sama juga dalam kes-kes yang melibatkan geran yang ada sekatan kepentingan yang memerlukan konsen. Okay, so siapa-siapa yang membeli hartanah berstatus leasehold yang ada sekatan kepentingan yang perlu mendapatkan konsen daripada pejabat tanah, dia kena tunggu selepas dapat konsen barulah boleh submit dokumen A sampai F ni tadi kepada pihak KBSP untuk buat pengeluaran akaun 2. Okay. Untuk yang masih lagi berstatus master title, dokumen A sampai F ni tadi perlu dilampirkan juga. So maknanya kena tunggu confirmation letter tu dapat barulah boleh buat pengeluaran KBSP. Itu beza dia. So beruntunglah bagi anda yang membeli rumah berstatus freehold yang tidak ada sekatan kepentingan, sebab anda tak perlu nak tunggu consent to transfer daripada pejabat tanah. Dan juga beruntunglah orang-orang yang beli hartanah daripada penjual yang memang dah, orang kata apa, dapat ataupun dah di-endorsekan nama di atas geran. Kalau misal kata namanya belum di-endorse ke atas geran, gerannya masih lagi belum dikeluarkan oleh pejabat tanah, masih lagi rumah tu dipegang di bawah status apa ni, hak milik induk ataupun master title, maka tuan-tuan perempuan sebagai pembeli harus menunggu, menunggu sehinggalah confirmation letter ataupun apa ni surat apa ni pengesahan dikeluarkan daripada pihak pemaju. Okey, so fahamkan setakat tu dulu, fahamkan setakat tu dulu. Okey. Ha, ni saya nak bagi benda yang lagi memeningkan sikit. Sikit je, tak banyak, sikit je pening. Okey.
Kalau situasinya dalam kes apa ni yang baru-baru ni, okey, Dr. Narimah ada lagi ke? Dr. Narimah ada lagi? Ke Dr. Narimah dah pergi masak lah. Okey, kalau Dr. Narimah ada lagi, tolong komen kat situ ada lagi eh. Okey. So kalau katalah dalam kes baru-baru ni saya ada apa ni menjalankan kes dengan ada satu pemaju ni, pemaju ni merupakan serpihan daripada Talam Corporation. Pernah dengar Talam Corporation, siapa-siapa yang mungkin apa ni duduk di Selangor duduk di sekitar Klang Valley ni memang familiar lah kot dengan nama Talam Corporation ni. So kes saya dengan Dr. Narimah lah, baru-baru ni dengan Dr. Narimah itu yang saya tanya tadi, Dr. Narimah ada lagi ke tak okay. Kes ni melibatkan pemaju yang telah pun apa ni digulung ataupun bankrupt. Pemaju tu dah apa ni kena winding up proceeding, dah pun digulung. Dan sekarang ni dia di bawah liquidator. Dia tengah under liquidator lah. So maknanya bila satu-satu syarikat pemaju, bila syarikat tersebut telah digulung, maka bila syarikat tu dah digulung, segala transaksi ataupun management, management syarikat tersebut yang dah digulung ni akan diambil alih oleh apa yang kita panggil sebagai liquidator. So dalam kes saya, dalam kes saya, kebetulan memang bila kita uruskan benda tu daripada awal lagi kita tahu memang pemaju tu dah tak wujud. Pemaju tu dah kena gulung. So bila pemaju dah kena gulung, kita terus buat surat, hantar surat kepada pihak liquidator untuk mendapatkan pengesahan ataupun confirmation letter tadi. Okey, cuma special case, special case untuk case yang apa ni pemaju dah digulung ni, bila dah keluar surat pengesahan ataupun confirmation letter daripada liquidator, biasanya surat pengesahan tersebut ada syarat-syarat tertentu yang perlu di comply ataupun perlu dipatuhi oleh penjual dan juga pembeli. So bila dah dipatuhi, bila dah dipenuhi, barulah boleh pemaju kita keluarkan surat apa tu pengesahan yang kedua yang mengesahkan bahawa apa ni surat apa ni pengesahan yang pertama tersebut telah dipatuhi dan apa ni pemaju bersedia untuk buat proses pindah milik daripada nama pemaju kepada nama pembeli yang baru. Pening ke? Pening ke pening? Faham ke faham? Kalau pening tulis pening kat situ. Pening lah coach. Old school punya pemaju. Apa yang Cik Zoom maksudkan sebagai old school punya pemaju ni? Pemaju yang saya cerita ni pemaju yang dah kena gulung under liquidity ship. Under liquidatorship. Okay. Liquidator ni apa pemaju-pemaju yang telah pun digulung di bawah pelikuidasi. Bahasa Melayunya pelikuidasi. Lagi pening pakai bahasa Melayu. Pelikuidasi. Kalau bahasa orang putihnya liquidator. So bila dah kena gulung, liquidator dah take over. So bila kita nak jual, kita kena dapatkan pengesahan tu bukan daripada pemaju sebab pemaju dah tak wujud. Kita dapatkan pengesahan tu daripada liquidator lah. Dan liquidator pula bila nak bagi pengesahan tu dia ada syarat, syarat-syarat tertentu. Okey, ni saya pernah kupas topik ni dalam rancangan FB Live saya beberapa bulan yang lepas. Kalau rajin lepas ni boleh scroll balik. Scroll kat bawah-bawah tu balik cari balik yang pasal apa ni pemaju digulung macam mana nak buat. Saya pernah buat live untuk rancangan ni lah untuk topik tu Okey, faham dan poning. Allah mak, dua-dua sekali tu. Faham pun faham, poning pun poning Aduh, macam mana nak tolong Cik Zul ni. Okey, tak apa. Saya cuba terangkan bagi mudah nak faham kat situ. Okey. So bila dah bagi surat pengesahan, liquidator dah keluarkan surat pengesahan. Surat pengesahan tu ada syarat dia. Ada syarat dia. Kita perlu patuhi dan penuhi dulu syarat yang ditetapkan oleh liquidator tadi tu barulah dikonsiderkan apa ni surat pengesahan ataupun confirmation letter tu dah dilengkapkan, dah dipatuhi. So bila nak submit ke KVSP, KVSP tengok kalau misalnya kata ada syarat yang telah dikeluarkan oleh pemaju ataupun liquidator tadi, pemaju apa QDSP akan tanya, okey, syarat-syarat ni dah dipatuhi ke belum? Kalau misalnya kata kita masih lagi belum patuhi lagi syarat-syarat yang ditetapkan oleh liquidator tadi, makanya tak boleh nak teruskan dengan pengeluaran QDSP. Itulah yang berlaku antara saya dengan apa ni Talam Corporation punya apa liquidator tadi tu. Oh, Datuk Redwan Yusof, my junior, sudah join. Okey, terima kasih Datuk. Terima kasih. Red, tolong sharekan Red.
Tolong sharekan video ni, kasih ramai-ramai lagi bagi ramai-ramai, tarik ramai-ramai lagi kita masuk pagi ni duduk kat rumah tak ada buat apa-apa tu, tengok live ni lagi bagus Okay, sihat Red? Okay, harap-harapnya semua sihat-sihat belaka lah Okay, so tu kasih Red Alright, so kita sambung lagi So, kalau katalah ada syarat yang dah ditetapkan Okay, syarat yang saya maksudkan kat situ apa biasanya yang diletakkan oleh liquidator Okay, liquidator ni antara makhluk-makhluk yang agak ganas sikit lah Okay, makhluk-makhluk yang agak ganas sikit Kenapa saya cakap macam tu? Biasanya syarat yang ditetapkan oleh liquidator Dia minta kita supaya membayar Membayar, dia panggil administrative cost Ataupun charge, cost apa tu, pentadbiran kos pentadbiran yang wajib dibayar kepada liquidator sebelum dia boleh keluarkan pengesahan dan bayarannya bukannya sikit-sikit duit bayarannya tu memang agak mengerikan dan mahal bayarannya okay? Ada liquidator yang mengenakan sehingga 1% daripada prevailing market apa ni value ataupun prevailing selling price Prevailing selling price ni maksud dia harta tersebut bila tuan-tuan perempuan sebagai pembeli beli daripada penjual harga jualan yang yang dinyatakan dalam S&P yang tuan-tuan perempuan beli tu itulah yang dipanggil prevailing selling price so dia akan ambil 1% daripada situ 1% kalau katalah harga jualnya RM100,000 maka liquidator ni mengenakan syarat okey kalau nak suruh saya keluarkan surat apa ni pengesahan awak kena bayar kepada saya RM1,000 untuk administrative cost which is 1% daripada harga RM100,000 tadi ada yang lagi ganas lagi bukan RM1,000 saja ada lagi kos-kos lain betting fees lah macam-macam fees lah so gedebak-gedebuk campur gitu campur gini dekat RM2,000-3,000 juga kena bayar pada liquidator itu kalau 1% daripada RM100,000 kalau 1% daripada RM500,000 tak ke RM5,000 kat situ so maknanya memang itu yang saya kata ganas juga liquidator punya charge ni dan liquidator punya charge ni tidak ada undang-undang yang boleh menyekat dia setakat ni lah kalau kita ada Housing Development Control and Licensing Act untuk pemaju-pemaju perumahan itu hanya terpakai kepada pemaju perumahan sahaja yang mana di bawah HDA pemaju perumahan bila dia nak keluarkan confirmation letter dia boleh mengenakan charges sebanyak RM50 sahaja kepada pihak yang memerlukan surat confirmation letter tersebut. Itu untuk pemaju yang masih wujud. Tapi akta tu apa ni unfortunately dia tidak terpakai untuk liquidator. So liquidator dia lain, dia suka hati dia, dia boleh charge berapa banyak pun. Ini yang kita tengah fight kita di Majlis Peguam sekarang ni tengah fight kita nak dapatkan apa tu yang dipanggil status yang sama lah maknanya dengan pemaju pun sama dengan liquidator pun sama dua-dua tu tapi itulah benda yang kita tengah fight tu dah lama sampai sekarang tak settle lagi kalau tak silap perkara tersebut dibawa pada tahun 2014 ke 2015 sampai ke 2020 ni masih lagi belum selesai masih lagi belum selesai alasan liquidator kenakan bayaran yang tinggi ni disebabkan apa tau sebabkan dia kata dokumen tak ada langsung kat tangan dia masa pemaju tu kena gulung saya tak dapat apa-apa maklumat saya tidak ada apa-apa dokumen untuk meneruskan dengan management ataupun apa ni pentadbiran syarikat pemaju yang kena gulung tu tadi jadi dia kenakan bayaran ni untuk apa? Untuk cover segala kos-kos yang terbit untuk menyelesaikan bayaran apa? Bayaran gaji staff-staff dia untuk manage punya apa pemaju yang kena gulung tadi tu punya file dan macam-macam lagi lah tapi itulah surprisingly bila tak ada mekanisme yang boleh kawal diorang ni diorang ni boleh charge sesuka hati dan suka hati tu memang charge-nya sangat-sangat Yahudi lah memang tinggi charge 1% ada tu sampai 1.5% pun ada dan setiap liquidator tu dia tak ada satu amount khusus ikut suka hati dia nak charge apa okay. Lawyer pun legal fee baru 1% daripada RM500,000 so maknanya daripada harga jual tu RM500,000 tu 1% je lawyer makan ni yang liquidator ni yang 1% tu lain yang benda yang charges lain pun lain pula so setiap benda tu ada charges-charges yang tertentu lah yang perlu dibayar okay. So setakat ni faham ke faham apa yang saya terangkan ni boleh digest tak? Boleh telan tak? Kalau tak boleh telan saya apa ni akan buat private session dengan anda anda boleh call saya ambil nombor telefon saya 012-655-0685 tapi jangan call sekarang tunggu lepas habis live ni
Ha, bila-bila line ni dah tak ada apa-apa nak buat tu, ha, nak tanya saya, tanyalah. Ambil lah nombor telefon saya, 012-655-0685. Sekejap, saya type sekejap . Okay, so kita tengok soalan-soalan yang diutarakan . So saya nampak apa ni Puan Hawa ada tanya ni. Okay, fee tersebut dibayar oleh siapa tuan? Pemaju, penjual ataupun pembeli? Okay, fee tersebut untuk liquidator punya fee ni dibayar oleh penjual. Penjual yang kena tanggung. Ha, sebab unfair lah . Tidak, tidak apa ni, tidak... adil lah untuk pembeli yang menanggung, sebabnya yang sepatutnya menjalankan urusan pindah milik daripada nama pemaju kepada nama penjual tu adalah penjual sendiri. Okey, tuan-tuan pun perlu faham . Bila nak jual rumah, kita nak jual rumah kita. Kita nak jual rumah kita, kita sebagai penjual. Nak jual rumah kita tu, kita kena pastikan yang rumah tu memang dah jadi milik kita. Faham tak? Kita kena pastikan yang benda tu transferable, istilahnya transferable. Boleh dipindah milik kepada nama pembeli. Jadi bila boleh dipindah milik kepada nama pembeli, kita mesti faham bahawa tanggungjawab untuk memindahkan apa ni hak milik kita kepada nama pembeli itu adalah tanggungjawab kita. Ha, jadi bila pemaju dah kena gulung, dah bawah winding up, liquidator yang minta bayaran tu memanglah tanggungjawab tu adalah tanggungjawab sebagai penjual. Ha, so penjual yang kena bayar benda tu kepada liquidator. Okay, so dalam kes-kes yang tertentu, biasanya apa yang saya buat, saya cakap dengan penjual tu, tuan, kalau tuan tak ada duit nak settlekan bayaran liquidator fee ni, yang saya boleh cadangkan pada tuan untuk meringankan beban tuan adalah dengan menggunakan duit deposit yang dah dibayar oleh pembeli. Okay, katalah pembeli tadi dah bayar earnest deposit 3% kepada agensi, 7% lagi baki balance deposit kepada peguam. So peguam dah terima baki 7% deposit tadi, dan 7% deposit tadi tu akan digunakan duit dekat situ nak settlekan whatever payment ataupun charges yang dikenakan oleh liquidator. So itulah salah satu cara yang kita boleh buat lah. Alright, tapi pemaju dah bankrupt. Okay, faham, cuma nak tanya siapa yang kena tanggung kos. Okey, Cik Zul, jawapan Cik, apa ni soalan Cik Zul tadi saya dah jawab yang Cik Puan Hawa tanya juga tu. So maknanya yang menanggung kos untuk urusan mendapatkan confirmation ataupun mendapatkan apa tu, pengesahan daripada liquidator tu adalah penjual. Penjual yang kena tanggung. Alright, okey, saya harapkan semua faham lah. Semua faham dengan penerangan yang saya cuba nak sampaikan tadi. Okay, kita move on to our next slide. Okay, dekat sini tak tukar lagi. Connection ni okay ke? You all masih ada dengan saya lagi ke? Okay, baru bertukar. Amount yang layak dikeluarkan. Okey, sekejap. Hawa ada tanya soalan ni. Kalau dalam SPA ada mention tak tuan, kos tersebut akan dibayar oleh penjual? Yes. Dalam SPA biasanya lawyer akan masukkan. Lawyer akan masukkan clause berkenaan untuk menyelesaikan pindah milik ataupun menyelesaikan proses tukar nama daripada nama pemaju kepada nama penjual perlu ditanggung oleh penjual. Cost to be borne by the vendor. Okay, so dalam SPA memang ada mention tentang benda ni. So jangan risaulah. Kalau misal kata ada bakal-bakal pembeli yang tuan perempuan ada apa ni, kes-kes yang melibatkan pemaju dah kena gulung macam ni, jadi kita perlu highlightkan perkara ni kepada vendor. Kita kena pastikan vendor faham kenapa dia yang kena bayar, kenapa dia yang kita charge. Supaya vendor ni boleh, orang kata apa, jelas di situlah. Tak nak nanti ada apa-apa masalah di kemudian hari, vendor tak nak bayar pula benda tu. Oh, putus-putus . Sekarang putus-putus lagi ke? Masih putus-putus lagi ke? Boleh dengar saya? Boleh nampak saya? Saya nak kena cari spot lain lah saya rasa. Kat dalam bilik ni tak berapa kuat lah signal. Tak apa, insyaAllah esok saya akan cuba perbaiki. Saya akan cari spot yang lain. Tadi saya ingat nak tukar spot, nak cari spot yang dekat sikit dengan saya punya apa ni modem dengan router tu, tapi apa ni agak ada masalah sikit.
Dia saya teruskan buat kat ni bilik anak saya sebenarnya ni. Saya gunakan bilik anak saya. Sekarang dah okey belum? Kalau dah okey, tolong komen dah okey. Okey, kalau dah okey tolong komen dah okey kat situ. Atau masih tak okey lagi? Tolong ya tuan-tuan, sebab saya nak teruskan dengan slide yang berikut je ni, amount yang layak dikeluarkan untuk WSP ni. Kalau dah okey, tulis okey kat situ. Oh, sekarang dah okey lah. Okey, so ni awal dah komen ni. So saya rasa so nampak okay, Haji Wahab kata okey. Alright, Najwa pun kata dah okey. Okey, alhamdulillah. Alright, so kita teruskan eh. Okey, slide yang seterusnya, amount yang layak dikeluarkan mengikut mana yang lebih rendah tidak kurang RM500. Okey. So berapa yang sebenarnya boleh dikeluarkan melalui akaun 2 KBSP? Okey. So untuk kolom yang pertama, pembelian rumah oleh individu. Individu ni maknanya seoranglah beli rumah tu. Bila apa ni pembeli anda tu seorang, anda sebagai seorang pembeli, nama tu tak dikombinkan. Dalam SMP tu nama anda seorang aja sebagai pembeli. So berapa yang boleh dikeluarkan adalah perbezaan di antara harga rumah dengan jumlah pinjaman dan tambah 10% daripada harga rumah. Okay. Boleh dengar ke? Boleh dengar? Ya, apa sah connection ni? Makin teruk je. Hello. Semua okey ke? Okey, tengok kolom yang pertama, pembelian rumah oleh individu, perbezaan di antara harga rumah dengan jumlah pinjaman dan tambahan 10% daripada harga rumah. So maksud dia, katalah kita buat pinjaman dengan bank, bila buat pinjaman dengan bank tu financing yang kita dapat daripada bank tu katalah 90% marginnya. Margin of financing yang kita dapat daripada bank adalah 90%. Jadi pinjaman yang kita layak, apa pengeluaran yang kita layak untuk keluarkan daripada KBSP adalah 10% daripada harga jual tersebut. Sebab kita dapat margin of financing 90%. Nah, jadi kita boleh keluarkan KBSP 10% daripada situ. Okey. Fahamkan setakat tu dulu. Fahamkan setakat tu dulu. Kita tengok loan kita, margin loan kita berapa persen. Kalau margin loan kita 90% daripada harga beli, maka ada baki lagi 10%. So baki 10% tersebut kita boleh bawa keluar daripada EPF. Okey, faham eh? Alright. So, dia ada letak kat situ dan tambahan 10% daripada harga rumah. Okey. So maknanya daripada margin 10% tadi, dia boleh tambah lagi 10%. Boleh tambah lagi 10% daripada harga rumah. Katalah harga rumah tuan-tuan perempuan beli RM100,000. Yang tuan-tuan perempuan dapat pinjaman RM90,000, which is 90% daripada RM100,000. Okay, so tuan-tuan perempuan boleh keluarkan EPF tadi sebanyak RM10,000, iaitu 10% daripada harga beli. Lepas tu tengok pula daripada clause yang ada kat sini, yang EPF letakkan di sini, boleh tambah lagi 10% daripada harga rumah, which is another 10,000. So plus minus kat situ, RM10,000 campur RM10,000, jadi jumlah yang boleh dikeluarkan daripada akaun 2 tuan-tuan perempuan adalah berapa? 10 campur 10, RM20,000 lah. So maknanya 10% untuk top up daripada loan yang tak cukup, tambah lagi 10% daripada harga jual, which is 10 campur 10 jadi 20%. So RM20,000 lah yang boleh buat keluar. Alamak, putus lagi. Sekarang okey tak? Sekarang dah okey ke?
Ya Allah, ada lagi kan dengan saya? Masih ada lagi dengan saya? Yo, masih ada lagi dengan saya ke? Boleh nampak? Okay, sekarang dah okey tak? Suara tak dengar eh. Okey, alright. So boleh sambung eh. So saya terus sambung. Okey, untuk yang soalan hawa tadi tu yes, betul eh 20%. So maknanya 10 plus 10. Eh 10 plus 10 eh. Okey, untuk pembelian bersama ahli keluarga terdekat ataupun individu lain. Okey, keluarga terdekat ni contoh katalah kita beli dengan isteri kita. Kita beli dua nama. Kita beli dua nama, nama kita dan juga nama isteri kita. Okay. Perbezaan di antara harga rumah dengan jumlah pinjaman perumahan dan tambahan 10% daripada harga rumah. Okay. Okay, sorry Rocky, alhamdulillah. Alright. Okay. So saya boleh teruskan eh. Minta maaf lah banyak-banyak eh, macam-macam masalah pula apa hari ni. Sebab hujan kot. Saya rasa pasal hujan ni. Semalam okey je. Sepanjang saya live tu tak ada putus-putus. Hari ni je masalah. Okay. Alright. Kita pergi ke kotak yang kedua. Pembelian bersama ahli keluarga terdekat atau individu lain. Bila kita beli bersama isteri kita. Kita boleh buat keluaran daripada akaun kita dan juga akaun isteri kita lah. So contoh macam tadi. Katalah kita beli dua nama. Kalau tadi tu kita faham perbezaan di antara harga rumah, katalah harga rumah tadi tu 100,000, dia punya loan margin 90%, so kita dapat keluarkan 10% dari situ, kan? Okey, lepas tu tambah lagi 10%. Ha, jadi kalau kes macam ni, maknanya setiap individu, kalau katalah rumah tu kita beli dua nama, setiap individu tu boleh keluarkan 10% daripada akaun dua masing-masing. So maknanya 10% akaun suami, 10% lagi akaun isteri. Ha, dia tak boleh keluarkan 20-20. Tak boleh. Dia kena keluarkan 10-10. Itu beza dia dengan yang pembelian oleh individu tadi. Okay. So, maksud dia, dia punya pengeluaran tu still 20% lah kalau kita kira kan. Ha, yang 20% tadi untuk individu daripada satu akaun sahaja. Ha, yang macam yang kita beli dengan wife kita ni tadi, maknanya satu akaun tu boleh keluarkan 10%. Yang akaun satu lagi tu boleh keluarkan 10%. Jadi, campurkan dua-dua jadi 20%. Okay. Faham ke faham? Ha, tu beza dia lah kat situ eh. Alright. Okay, Hawa. Okay, Hawa. Boleh jelas ke dengan penjelasan apa dengan penerangan saya ni? Boleh faham eh? Okay, untuk kedua-dua ni kita perlu faham bahawa dia kena tengok. Sebab tu letter offer daripada bank tu perlu dilampirkan bersama. Sebab dia nak tahu margin of financing tu berapa. Ha, bila ada margin of financing tu baru kita boleh tahu berapa yang sebenarnya kita layak untuk dapatkan pengeluaran. Ha, okay. Kalau katalah margin of financing tu 70%. Ha, 70% kan? Ha, 70% eh.
So kalau ikut daripada apa ni penerangan daripada QBSP ni sendiri, perbezaan di antara harga rumah dengan jumlah pinjaman. Perbezaan di antara harga rumah dengan jumlah pinjaman dan tambahan 10% daripada harga rumah. So maknanya kalau katalah perbezaannya margin loan tu tadi tu apa ni 80%. 80%. Jadi kita boleh bawa keluar 20% lah. Itu dah kira maksimum lah tu. Kita dah kira maksimum eh. So maknanya 20% daripada akaun 2 tu boleh dikeluarkan untuk pengeluaran pembelian rumah di bawah akaun 2 tadi. Okay, betul. Maknanya yang awal faham tu betul lah eh. Mean back to basic, still 20% kalau beli dengan ahli keluarga. Yes, dia maknanya 10-10 lah. So 10% untuk husband, 10% lagi untuk wife. Dia boleh buat keluar 10-10 lah eh. Oh, Siti Hajar pun join. Okay, terima kasih Hajar join eh. Okay, seterusnya kita tengok kepada pinjaman perumahan 100%. Okay, kalau dia buat financing 100% eh, katalah dia buat dengan package pembelian apa ni, belia eh, package rumah pertama untuk belia eh, yang sekarang ni ditawarkan oleh BSN sebagai contoh. Okay, so dia dapat pinjaman sebanyak 100% eh, dia dapat 100% loan. Jadi apa yang dia boleh buat adalah dia boleh keluarkan 10% daripada harga rumah. Dia tak boleh keluarkan 10 plus 10 lah sebab margin ni memang 100%. So dia boleh keluarkan maksimum 10% daripada harga rumah. Okay, ini untuk siapa yang dapat 100% loan. Okay, so pembelian tanpa pinjaman ataupun secara tunai, so harga rumah dengan tambahan 10% daripada harga rumah. Okay, so maknanya kalau katalah tuan-tuan perempuan beli secara tunai eh, boleh keluarkan 10% maksimum eh. So maknanya tak perlukan pinjaman perumahan kan. So bila kita tak buat pinjaman perumahan, sama case kalau kita dapat pinjaman perumahan 100% tadi, which is kita boleh keluarkan sebanyak 10% maksimum daripada situ eh. So itu syarat-syarat yang dah ditetapkan oleh QDSP. So for all this eh, untuk empat-empat syarat ni eh, kita perlu tengok yang atau di situ eh, atau di situ. Setiap muka, apa ni, setiap kolom tu, setiap kotak tu dia ada atau eh, atau semua simpanan akaun 2 eh, atau semua simpanan akaun 2 masing-masing tertakluk kepada amount maksimum yang nak dikeluarkan eh. Yang pinjaman 100% tu atau semua simpanan akaun 2, yang secara tunai pun atau semua simpanan akaun 2. So maknanya kalau katalah eh, kita punya akaun 2 tadi tu eh, kalau katalah kita punya akaun 2 tadi tu eh, kita ada jumlah yang melebihi apa ni 20% eh, melebihi 20%. Sebab tadi kan maksimum yang saya beritahu kan boleh keluarkan 10 plus 10 which is 20% kan. Okay, tapi tuan-tuan puan-puan kena tengok kat bahagian atas eh, mengikut mana yang lebih rendah. Faham tak clause tu eh, mengikut mana yang lebih rendah. So maknanya kalau katalah akaun dalam akaun apa, simpanan dalam akaun 2 tu ada RM50,000 eh, ada RM50,000 dalam akaun 2. Okay, yang tuan-tuan puan-puan boleh keluarkan untuk beli rumah, katalah perumahan apa, pembelian tu dapat financing 90% eh, 90% anda beli sebagai seorang individu, tak join name dengan isteri. Okay, jadi anda hanya boleh keluarkan 10% sebagai apa ni, tambahan margin daripada akaun loan tadi, plus another 10% daripada harga rumah, which is 10 plus 10 jadi 20%. Jadi kalau harga rumah yang anda beli tu RM100,000, anda boleh bawa keluar maksimumnya RM20,000 sahaja. Anda tak boleh bawa keluar keseluruhan RM50,000 dalam akaun 2 tersebut. Okay, faham tak? Okay, so maknanya kalau katalah kita beli rumah harga RM100,000 eh, margin of financingnya adalah 90%, nak kena top up another 10%. So daripada situ dah dapat 10% untuk top up margin of financing, plus another 10% daripada harga jual tersebut. So 10 plus 10 ada 20%. Yang akaun 2 kita pula ada RM50,000. Kita hanya boleh bawa keluar sebanyak RM20,000 sahaja maksimum eh, sebab dia kata kat situ yang mana lebih rendah eh. Okay, Zack pun dah join. Terima kasih Zack. Okay, Ziyadi mana Ziyadi? Ziyadi tak nampak pula pagi ni. Okay, terima kasih Zack eh, join sekali pagi ni. Okay, sama-sama kita belajar. Kalau boleh tolong sharekan Zack eh. Zack, apa, sharekan ke kawan-kawan yang lain eh. Alright, itu untuk dia punya jumlah ataupun amount yang layak dikeluarkan. Okay, kalau katalah jumlah yang ada dalam akaun 2 tu eh,
Tadi kita dah kira yang boleh buat keluar 10%, 10% ada 20,000. Katalah akaun 2 tu ada 18,000 je. Ha, baki dalam akaun 2 tu ada 18,000 sahaja. Jadi berapa ribu yang boleh dikeluarkan? Okey, Hawa boleh tolong jawab apa? Oh, Ziyadi boleh join. Terima kasih Ziyadi. Okey, ini dua-dua partner rakan sebantal. Zakuan dengan Ziyadi tak boleh dipisahkan. Sebab tu saya tanya tadi bila Zak masuk boleh Ziyadi mana? Mesti dua-dua ada sekali kan. Okay, terima kasih Ziyadi. Terima kasih Ziyadi. Tolong kongsikan dia Amirul, okey Amirul pun dah join sekali. Okey, tadi Amirul dah masuk, keluar balik Amirul. Terputus sedikit kot Okey, terima kasih Amirul Alright. So bila kita dah kira tadi, maknanya kalau katalah dalam akaun 2 tu bakinya tinggal 18,000 je. Oh ya ke? Tunggu kat personal page. Saya buat live dekat dalam apa harta anda punya page. Sorry sorry sorry. Tadi saya maklumkan dalam saya punya apa tu iklan tu kan sorry ni kurang apa penerangan tu kurang jelas. Okey okey minta maaf Alright. So kalau katalah ada 18,000 saja dalam akaun 2, okey. Yang boleh dibawa keluar hanyalah maksimum 18,000 sahajalah. Walaupun entitlement untuk dia bawa keluar tu sehingga 20,000 sebab 10% plus 10% kan. Tapi disebabkan akaun 2 dia ada 18,000 sahaja, jadi dia boleh bawa keluar hanya 18,000 sahaja maksimum. Sebab akaun 2 dia tu ada 18,000, dia boleh bawa keluar setakat jumlah yang tinggal dalam akaun 2 sahaja. Okey, itulah sebenarnya syarat-syarat yang dah ditetapkan oleh pihak KUSP lah. Okey, alright. Ada apa-apa nak tanya? Hawa, Hawa kalau faham Hawa type Hawa kat bawah tu. Untuk maksimum boleh bawa keluar terhad setakat baki dalam akaun 2 yang tinggal. Maksimum yang boleh dibawa keluar terhad setakat baki dalam akaun 2 yang tinggal. Okay, so kalau ada 18,000 dalam akaun 2, jumlah yang dia boleh bawa keluar tadi 20%, dia hanya boleh bawa keluar setakat 18,000 sahaja, bukannya 20,000. Sebab dalam akaun 2 dia 18,000. Kan, mana pula datangnya lagi 2,000 ekstra tu kan? Tak boleh lah dia nak pau pula duit KUSP ke situ. Tak boleh lah kan? Sebab memang dalam akaun 2 je ada 18,000. Jadi maksimum dia boleh bawa keluar 18,000 sahaja. Razman, Waalaikumsalam Razman. Terima kasih, terima kasih. Baru online. Okey okey. Pergi pasar ke? Okey Razman, terima kasih. Tolong tolong apa sharekan man? Alright, kita teruskan dengan slide yang seterusnya. Dia ambil masa sikitlah nak tukar gambar slide ni, Dia lewat sikit. Saya dah tukar dah gambar slide ni. So boleh tengok slide yang seterusnya, bahagian slide yang ni kita ceritakan tentang pinjaman, Lambat sikit. Lambat sikit dia nak tukar tu. Okey, dekat saya punya laptop ni dah tukar bahagian pinjaman. Sepatutnya dekat gambar live ni masih lagi belum bertukar. Okey, okey. Setakat ni yang untuk amount maksimum yang boleh bawa keluar untuk akaun 2 tu semua faham ke? Dia baru tukar ni. Baru dia bertukar. So untuk pinjaman, slide pinjaman ni boleh tengok dekat muka surat 43 e-book saya. Okay, kita sambung sikit lah sampai habis slide pinjaman ni. Lepas tu kita boleh tamatkan kelas kita pada hari ni lah. Okay, esok kita mula topik baru pula. Okay, alright, untuk pinjaman ni, pembeli boleh memohon pinjaman perumahan dari bank untuk membiayai pembelian hartanah tersebut, yang mana amount pinjaman yang diluluskan oleh pihak bank akan bergantung kepada kedudukan kewangan pembeli atau dia punya DSR lah, debt service ratio. So saya dah sarankan dalam beberapa hari yang lepas, dalam kita punya kelas online juga saya ada sarankan, setiap perunding hartanah mesti sekurang-kurangnya tahu cara macam mana nak kira DSR. Kena belajar cara macam mana nak kira DSR untuk pastikan bila anda buat filtering, bila anda buat filtering, anda tahu sebenarnya cara nak filter prospek-prospek klien anda. Okay, so tuan-tuan perempuan perlu fahamkan cara macam mana nak kira dan nak tahu sama ada prospek klien anda yang nak beli rumah tu berada dalam keadaan kewangan yang sihat ataupun tidak. So macam mana cara nak kira DSR, boleh rewind balik. Saya tak nak cerita banyak-banyak untuk DSR pagi ni. Okay, so boleh rewind balik tengok video-video saya yang sebelum ni, memang saya ada kongsikan lah.
Okay. Standard margin pembiayaan ataupun margin of financing yang boleh diberikan oleh pihak bank adalah sehingga 90%. Okay. 90% tu yang standard. Tapi sekarang ni package pembiayaan yang diberikan ada yang sehingga 100% pun ada, bergantung pada skim apa yang tuan-tuan perempuan ingin pinjamkan. Okay. So macam yang saya dah terangkan tadi, untuk skim perumahan belia, skim perumahan belia di bawah Bank Simpanan Nasional memang boleh dapat 100% financing. Okay. Dan commercial-commercial bank yang lain pun ada juga yang buat untuk financing 100%. Kena check satu-satulah bank-bank mana yang menawarkan untuk dapatkan 100% margin. Tapi yang mana yang dapat 100% margin ni biasanya lah, biasanya faedah ataupun interest yang dikenakan, keuntungan yang diambil oleh pihak bank tu agak tinggi sikit kalau compare dengan margin yang 90%, margin yang apa ni kurang daripada situ, dia punya interest ataupun faedah yang dikenakan oleh pihak bank tu biasanya lebih rendah, lebih murah lah. Tapi untuk yang 100% financing ni biasanya margin dibagi tinggi tapi faedah ataupun interestnya dibagi tinggi. Okay, itu yang saya boleh apa ni ingatkan kepada tuan-tuan perempuan semualah. Kena check dulu, kena check dengan bank masing-masing lah untuk tujuan tu. Okey. Pembeli boleh memohon daripada pihak bank untuk memasukkan bayaran premium. Okey, apa yang dimasukkan dengan premium ni? Premium ni adalah untuk bayaran insurans ataupun takaful. Kalau katalah margin of financing yang kita dapatkan tadi tu 90%, 90%. On top of 90% margin of financing yang kita dapat tu, kita boleh mohon untuk bank masukkan sekali pembiayaan untuk bayaran takaful. Okey, takaful kat sini apa pula tuan? Okey, takaful kat sini adalah takaful untuk gadai janji dia panggil. Takaful gadai janji. Okey, MRTT ni ataupun MRTA ni, okey, beza dia A dengan T kat belakang tu. A tu untuk conventional lah, A tu untuk assurance, untuk insurance. T tu untuk takaful lah. So siapa yang nak ambil Islamic better ambil MRTT, okey, yang patuh syariah lah, Okay, so siapa yang ambil MRTT dan nak minta bank financekan kos untuk insurans tersebut, kos untuk takaful tersebut dibayar oleh pihak bank, anda boleh memohon untuk bank masukkan di dalam financing tu sekali. So faham-faham. So maknanya on top of kita dapat 90% apa ni margin tadi tu, ada tambahan lagi untuk pinjaman dibuat dengan pihak bank nak masukkan premium ataupun contribution kepada takaful kita. Okay, itu untuk MRTT lah. Alright, so yang seterusnya, okay, apa tu, kita boleh minta bank masukkan juga yuran guaman ataupun legal fee. Legal fee ni biasanya kita apa ni boleh letakkan di situ mengikut quotation, mengikut quotation yang dikeluarkan oleh peguam yang akan mengendalikan urusan perjanjian pinjaman. Okey, barang diingat quotation ataupun legal fee yang boleh dimasukkan di dalam apa ni pinjaman tuan-tuan puan-puan dengan pihak bank ni terhad untuk dokumentasi perjanjian pinjaman sahaja, tak termasuk dengan SMP. So SMP, dalam bahasa mudahnya SMP kena bayar sendirilah. Bank tak boleh nak finance kan. Yang bank boleh finance kan, dia boleh masukkan dalam pinjaman kita hanyalah untuk dokumentasi perjanjian pinjaman dengan pihak bank sahaja. Okay, faham-faham? Alright, so untuk SPA kena bayar sendiri. Okay, so ada yang tanya saya, adakah quotation ni termasuk dengan stamp duty? Ya, termasuk dengan stamp duty. Okay, pengiraan legal fee, pengiraan stamp duty, nanti topik seterusnya saya akan ajarkan. Okay, so untuk hari ni, tuan-tuan hadamkan yang tu saja dulu. Boleh masukkan dalam pinjaman terhad setakat dokumentasi perjanjian pinjaman dengan pihak bank sahaja. Okay, alright, so jelas Alright, seterusnya apa lagi yang kita boleh masukkan? Okay, kita boleh masukkan juga valuation fee. Valuation fee ataupun yuran penilaian. Yuran penilaian ni yang kita nak kena bayar kepada siapa? Yang kita kena bayar kepada valuer ataupun juru nilai. Bila tuan-tuan perempuan nak buat pinjaman dengan bank, nak buat pinjaman dengan bank, perlu ada jurunilai yang bertauliah. Jurunilai yang bertauliah ni yang dilantik oleh pihak bank untuk buat valuation report. Jadi valuation report ni perlu, dia adalah fee yang perlu dibayar. Kita kena bayar pada valuer tersebut. Dan valuation report ni boleh dimasukkan sekali dalam pembiayaan yang kita mohon kepada pihak bank.
So inilah antara perkara-perkara yang boleh dimasukkan dalam financing ataupun pinjaman kita dengan pihak bank. On top of margin of finance untuk beli rumah tu tadi, kita boleh masukkan perkara-perkara ini juga. MRTT punya insurans, kita boleh masukkan legal fee, kita boleh masukkan valuation fee sekali dalam tu. Okay, so kena faham kat situ. Alright, so MRTT ni, ada yang tanya saya, penting ke tidak MRTT ni? Okay, jawapan kepada soalan tuan-tuan puan-puan semua, memang penting. Sebaik-baiknya saya syorkan ambil lah MRTT. Ataupun kalau tuan-tuan puan-puan tak berkehendak kan ambil MRTT, boleh ambil apa yang kita panggil satu lagi tu MLTT. Ha, MLTT ni tuan-tuan puan-puan boleh ambil dengan syarikat-syarikat insurans, tak semestinya kena ambil dengan pihak bank tu sendirilah. Okay, katalah tuan-tuan puan-puan buat loan dengan apa ni, bank Rimau. Bank Rimau dia minta tuan-tuan puan-puan untuk ambil MRTT dengan dia. Dan biasanya bank Rimau dia akan gunakan MRTT dengan anak syarikat dia, which is Etika lah. Kan, Etika Takaful sebagai contoh. Okay, so tuan-tuan puan-puan sebenarnya lah diberi kebebasan untuk memilih ataupun untuk tidak memilih ambil MRTT itu dengan dia. Okay, tapi ada setengah bank yang memang mewajibkan, mewajibkan tuan-tuan puan-puan kena ambil juga MRTT dengan dia. Okay, kalau tak ambil package MRTT dengan bank, biasanya kadar faedah yang dicargekan ataupun yang dikenakan di bawah pinjaman tersebut akan jadi lebih tinggi. Ha, jadi untuk mengurangkan kos, untuk mengurangkan orang kata apa faedah yang dikenakan tu, biasanya bank akan tawarkan you ambil lah package lain. MRTT you ambil dengan kami, valuation report apa semua ni kita orang tanggung. Okay, rate kita boleh kasih adjust bagi cantik sikit. Bank biasanya akan bagi syarat macam tu lah. Okay, so sekarang ni beruntung lah, bagi, bukan beruntung, maknanya boleh dah menarik nafas lega. Orang-orang yang buat pinjaman, nak beli rumah dan sebagainya, ada moratorium selama 6 bulan, so gunakanlah sebaik mungkin. 6 bulan tak bayar-bayar. Tapi bukan tak bayar-bayar, 6 bulan ditangguhkan bayar. Ditangguhkan bayar, so kena bayar juga. Lepas ni kena bayar juga. Tapi boleh menarik nafas lega. Saya dah ajarlah teknik semalam tu, macam mana nak settlekan hutang-hutang jahat. Gunakan duit moratorium tu, penangguhan bayaran tu, tuan-tuan puan-puan boleh gunakan duit tersebut untuk settlekan hutang-hutang jahat tuan-tuan puan-puan. Antaranya adalah hutang kredit kad. So nak tengok semalamnya video, boleh buka balik video saya semalam, dalam tu saya ada kongsikan, insyaAllah. Alright, so siapa-siapa yang ambil package zero entry cost ni, maknanya dia tidak perlulah nak mengeluarkan duit lebih. Bukan tak kena keluar duit langsung, kena keluar duit tapi untuk SPA punya legal fee lah. So maknanya untuk SPA punya legal fee, MOT, stamp duty untuk pindah milik, dia kena buat bayaran kepada peguam. Manakala untuk loan ni dia tak perlu bayar sebab dah masuk sekali dalam pembiayaan ataupun financing dengan pihak bank lah. Alright, so setakat ni faham ? Saya harap semua faham dengan penerangan saya. Okey, kita sambung slide yang seterusnya. Okey, sekiranya bank tidak memasukkan, dia belum tukar lagi. Sekejap. Ambil masa sikit. Sabar-sabar sekejap. Ada slide seterusnya belum tukar lagi. Ambil masa sikit. Haji Wahab kata cepat dia tukar. Dah nampak ke yang saya tukar slide ni? Slide yang baru. Okay, so sekarang dah tukar So dah tukar slide baru untuk pinjaman ni. Okay, sambungan pada penerangan saya yang tadi. Oleh itu, pihak bank sebagai pembiaya tidak memasukkan kos yuran seperti yang tersebut di atas. Okey, kalau katalah bank tak masukkan, pinjaman-pinjaman ni tak dimasukkan. So, kita kena faham bahawa pinjaman-pinjaman yang kita terima daripada pihak bank tu terhad untuk margin beli rumah semata-mata. So, maknanya 90% daripada situ saja yang kita dapat. So, yang lain-lain tu kita perlu fork out ataupun keluarkan duit kita sendirilah. Okey. So, bukan semua bank, bukan semua financial institution boleh bagi package zero entry cost ni ataupun package yang lengkap. Dia bergantung juga kepada kita punya credit scoring, dia panggil credit scoring, ataupun kita punya loan eligibility. Kita layak ataupun tidak layak untuk mendapatkan pembiayaan sepenuhnya daripada pihak bank, termasuk MRTT, termasuk valuation fee, termasuk legal fee tadi. Kalau misalnya kata kita punya credit scoring tak berapa cantik, kita punya apa tu
apa loan history repayment kita tak berapa cantik, kemungkinan kemungkinan bank tak bagi, dia minta kita bayar sendirilah benda-benda yang saya sebutkan tadi tu. Okay, so perenggan yang seterusnya tu, sebaik-baiknya pembeli ada lebihan tunai di tangan untuk memastikan bahawa bayaran yuran, yuran apa? Yuran legal fee, yuran untuk apa tu, valuation fee, yuran untuk MRTT, insurans, kalau misal kata tak boleh difinance oleh pihak bank, maka ia perlu ditanggung sendiri oleh pembeli ataupun peminjam tadilah. So kalau tanya saya berapa persen yang nak kena ada coach daripada harga rumah tu, okay. So biasanya saya syorkan tambahan lebih kurang dalam 1-2% lagi, 1-2% lagi. Sebenarnya nak cantik 2% and above lah, tapi kalau misal kata dah terdesak sangat, dah tak ada sangat duit tu, mungkin boleh standby 1-2% lagi. Dan kalau boleh pastikan account 2 untuk USP tu pun boleh dikeluarkan dan boleh utilize, boleh utilize, boleh gunakan duit daripada account 2 tu untuk tujuan-tujuan ni lah, pembayaran kepada apa tu pihak lawyer, kepada pihak apa valuer dan sebagainya lah. Kalau katalah anda baru kerja, tak sampai setahun lagi kerja, account 2 pun ada berapa ratus je dalam tu. So kalau begitulah keadaannya, maka anda perlu berhati-hatilah. Perlu berhati-hati. Okay, maksud saya berhati-hati di situ, anda kena pastikan dekat dalam tangan anda tu bukan setakat ada 10% duit sahaja untuk beli rumah tu. Kena pastikan yang anda sekurang-kurangnya ada paling-paling tidak pun dalam 12-13%. 12-13% daripada harga rumah yang anda ingin beli. Okay, sebab apa? Kalau margin of financing anda 90%, anda kena top up untuk bayar deposit adalah 10%, dan dalam masa yang sama 2-3% lagi kos yang diperlukan untuk anda punya apa ni, documentation, untuk SPA, untuk bayar anda punya apa ni loan, apa ni legal fee, kalau katalah margin of financing tu tak dapat lah, tak dapat untuk top up semua perkara-perkara yang saya sebutkan tadi lah, untuk bayar apa legal fee, valuation report dan juga apa tu MRTT, so kena ada standby kat tangan tu lebih kurang dalam 2-3% lah. Alright, ada apa-apa nak tanya setakat ni? Okay, so last kali okay, ni last kali untuk saya punya slide apa pinjaman ni. Saya nak bagi peringatan kepada semua, peringatan kepada semua, pihak bank hanya akan melepaskan ataupun disburse pinjaman perumahan anda jika keseluruhan yuran-yuran tersebut telah dijelaskan oleh anda. Okay, okay, ni yang saya nak cerita lah. Cerita ni sedih sikit lah, cerita sedih sikit, nak bagi you all rasa menangis sikit hari ni. Okay, cerita sedih ni macam ni. Okay, ada buyer yang beritahu dengan saya, tuan bolehlah tuan, tolonglah saya tuan, saya nak beli sangat rumah ni tuan, tapi saya ada duit kat tangan ni 10% aja nak bayar deposit. Ada 10% aja nak bayar deposit. Lepas tu saya tanya dengan dia, okey, 10% nak bayar deposit tu untuk apa ni, settlekan bayaran deposit tu, nak settlekan bayaran legal fee, nak settlekan bayaran untuk ambil apa tu valuer, yang lain-lain tu. Okey, first kali saya tanya dia, you punya letter offer dah dapat? Okay, so dia pun kata, okay, dah sign dah letter offer. Okay, tunjuk kat saya letter offer tu. Saya pun tengok letter offer dia. Okay, dalam letter offer dia, dia cuma dapat financing 90%. So margin of financing 90% semata-mata. Dia tak dapat valuation fee, tak boleh absorb masuk dalam loan. Dia tak dapat MRTT untuk absorb masuk dalam loan, dan juga legal fee tak boleh absorb masuk dalam loan. So senang cerita, loan dia tu 90% aja daripada harga rumah. So saya tanya dengan dia, okay, awak dah kerja berapa tahun? Dia dah kerja lebih kurang dalam 3 tahun lah. Okay, so saya minta dia check account 2 KWSP. Okay, dia check account 2 KWSP. Dalam account 2 KWSP dia adalah lebih kurang dalam 5,000 lah macam tu. Dalam 5,000. So saya cakap dengan dia balik, okay, awak boleh keluarkan duit daripada account 2 KWSP ni. Sebenarnya semua sekali duit dalam account 2 KWSP ni awak boleh keluarkan. So awak dapatlah extra 5,000 kat tangan. Okay, so maknanya on top of 10% tadi, awak ada extra 5,000. Jadi 5,000 ni apa yang awak perlu buat? Okay, so saya terus cadangkan kepada dia, since ini adalah rumah pertama dia, ini adalah rumah pertama dia, dia kena apa, dia layak sebagai pembeli rumah pertama yang berharga 300,000 dan ke bawah. Okay, fortunately rumah dia ni memang harganya 220,000.
Yang contoh yang saya bagi ni, harga rumah tu RM220,000. Okey, so maknanya harga rumah tu di bawah RM300,000. Okey, bila harga rumah tu di bawah RM300,000, pihak kerajaan bagi lembaga hasil dalam negeri dia bagi kelonggaran untuk rumah pertama yang berharga RM300,000 ke bawah, dia boleh mendapat pengecualian untuk stamp duty. So maknanya stamp duty tak perlu bayar pun. Tak perlu bayar langsung kepada pihak lembaga hasil. Okey, stamp duty untuk apa? Stamp duty untuk dokumen pindah milik ataupun MOT, dan juga stamp duty untuk dokumen pinjaman dengan pihak bank. So dua-dua tu tak perlu dibayar. Jadi dia dah selamat dah kat situ. Okey. So RM5,000 tu saya syorkan digunakan untuk apa? Okey, yang pertama saya syorkan dia ambil apa yang dipanggil MLTT. MLTT. Okey, tadi kita dah cerita MRTA kan ataupun MRTT kan. Okey, MRTA dengan MRTT ni sebenarnya kos dia bila kita nak mula ambil MRTA dan MRTT, kos dia tu agak tinggi. Sebab tu bank cadangkan untuk kita masukkan MRTA dengan MRTT tu di dalam pinjaman. So kita boleh finance kan, begitulah. Okey, so umur dia lebih kurang dalam 28 tahun, 28 tahun, dan ini adalah rumah pertama dia. Jadi saya syorkan dia ambil MLTT. MLTT saya suruh dia berurusan dengan apa ni, ejen takaful di luar lah. Dan saya ingatkan dia, okey, mesti ada insurans. Tak ada insurans bahaya sebenarnya. Orang buat pinjaman bila tak ada insurans, jadi apa-apa pada awak, kita tak tahu. Nauzubillah, tak jauh. Sekarang ni orang muda-muda pun tiba-tiba boleh meninggal. Sakit apa apa ni, kita tak ada history penyakit kritikal sebagainya pun tiba-tiba boleh pergi macam tu je kan. So saya syorkan kepada dia ambil MLTT. So dia ambil takaful. So bila dah ambil takaful, sekurang-kurangnya MLTT ni dia punya premium tu kita boleh bayar on monthly ataupun quarterly basis ataupun yearly basis. So dia ambil takaful untuk cover RM220,000. Ambil takaful untuk cover RM220,000. So premium yang dia kena bayar ataupun contribution yang dia kena bayar daripada syarikat takaful tu untuk 3 bulan yang pertama sahaja. Untuk first quarter, first quarter 3 bulan yang pertama sahaja baru dikenakan. Okey, dia punya MLTT tu tak silap saya dalam 180 ke 200 untuk sebulan. So maknanya RM600 lah untuk 3 bulan. So dia bayarlah RM600 untuk ambil MLTT. Okey, so RM5,000 tu digunakan untuk ambil MLTT tu, tu yang pertama. Okey. Alright, yang kedua saya syorkan supaya dia settlekan dulu legal fee untuk guaman punya yuran lah. Okey, so yuran guaman dah tak kena bayar stamp duty, dah jimat dah kat situ. Cuma yuran guaman still kena bayar lah. So gedebak-gedebuk yuran guaman kat situ termasuk dengan apa ni, SPA dan juga loan agreement, lebih kurang dalam RM4,000 lebih lah. RM4,000 lebih yang dia kena bayar. So dia dah settlekan RM4,000 lebih tu, dia ada duit tadi RM6,000, jadi RM5,000 daripada account dia ke SP tu settle. Okay, semua saya cakap dengan dia. Okay, satu benda lagi yang awak kena bayar kat situ adalah awak punya valuation fee. Okay, valuation fee awak kena pakai duit awak sendirilah. So dia tanya saya berapa. Okay, anggaran valuation fee ni lebih kurang dalam RM700 macam tu. Okay, so RM700 ada tuan. Okay, ada duit tu dekat tangan. Okay, so saya cakap dengan dia, okay, so gunakan duit yang selebihnya tu untuk settlekan valuation fee. Okay, yang nak tahu cerita sedih tu kat mana? Okay, tadi kata awal-awal cerita sedih kan. Nah, sedihnya tu kat mana? Okay, so sedihnya tu sebenarnya bila saya mengenangkan, okay, ni cerita benar, ni cerita benar. Saya mengenangkan yang dia meninggal. Klien ni saya cerita, klien ni sign SMP pada tahun 2017 tak silap saya. 2017. Klien ni beli rumah di Bangi. Di Bangi, okey. Cerita sedihnya dia meninggal. Okey, meninggal disebabkan kemalangan. Okey, disebabkan kemalangan, dan alhamdulillah saya dah ingatkan dia. Saya dah ingatkan dia untuk ambil takaful. Okey, so dengan some covered yang dia ada, okey, dia meninggalkan seorang balu. Okay, masa dia meninggal tu sebenarnya dalam kereta tu ada 3 orang di accident. Dia sebagai suami, yang isterinya dan juga anak dia. Anak dia baru 3 bulan masa tu. Yang meninggalnya dia suami dan juga anak yang 3 bulan tadi. Isterinya masih hidup. Alhamdulillah isterinya masih hidup. Okay, so bila meninggal, anak yang apa ni, kecil baby tadi tu dengan dia meninggal. Okay, alhamdulillah saya dah ingatkan dia supaya ambil MLTT pada mula-mulanya. Dan alhamdulillah MLTT tu dah enforce. Dan enforce dan loan dah disburse, loan dah disburse, dah bayar habis. So bila dah bayar habis, maknanya rumah tu dapat percuma lah kepada dia punya isteri. So sekarang ni isterinya telah pun kata apa, yalah, lebih kurang tak silap saya dalam 5-6 bulan jugalah, 5-6 bulan juga nak uruskan. Sebab bila dah meninggal tu isteri dia jumpa dengan saya, dia minta saya untuk uruskan harta pusaka.
So alhamdulillah kata pusaka punya perintah pun dah keluar, turun milik akibat kematian tu pun dah dapat pada nama isteri sebagai pentadbir pusaka. Dan alhamdulillah urusan tu dipermudahkan lah, dan loan dia dengan pihak bank tu dah selesai. Alhamdulillah. Okey, sebab tu saya nak tekankan di sini, sebenarnya MLTT kena ambil ataupun MRTT tu memang kena ambil. Sebab kita tak tahu bila kita nak meninggal, So mungkinlah mana tahu nak 9 tak jauh lah, saya cerita dengan tuan-tuan perempuan ni tiba-tiba dalam masa yang terdekat ni saya dah tak ada kan, So nak 9 tak jauh lah, So itu sebenarnya cerita sedihnya lah, Cerita sedih tapi kita ambil pengajaran dari situ. Alhamdulillah dalam masa beberapa bulan masa loan tu nak disburse, saya dah apa ni ajar dia supaya dia ambil apa ni takaful, dan dia telah pun mengambil takaful tersebut, dan dia telah pun apa ni polisi takaful itu pun telah di-enforcekan oleh pihak takaful, dan bila dia meninggal terus selesai. Rumah tu dah tak ada apa-apa hutang. So balu dia arwah punya isteri tadi tu dah pun apa ni dapat tinggal di rumah tu tanpa apa-apa hutang lah, Itu antara perkara yang ni lah, Okay. So untuk hari ni masing-masing faham ke dengan apa yang saya terangkan tadi? Okay, so saya harapkan semua faham dan semua boleh nampak dengan jelas lah penerangan saya, Dan saya harapkan tuan-tuan perempuan semua boleh kata apa, ambil iktibar lah, ambil iktibar daripada cerita yang saya baru ceritakan tadi tu. Kepada siapa-siapa yang mungkin baru nak beli rumah, yang baru nak buat pinjaman dengan bank, kalau katalah tak dapat apa ni financing untuk zero entry cost, nak masukkan MRTT tak boleh, nak masukkan apa tu valuation fee tak boleh, legal fee tak boleh. Okay, so kena faham bahawa perkara-perkara ni memang tak boleh tidak, tuan-tuan perempuan tak boleh elak, kena bayar juga, Cuma mungkin tuan-tuan perempuan boleh apa berbincang lah, berbincang dengan peguam masing-masing untuk menentukan macam mana kaedah pembayaran yang nak dibayar, dengan pihak bank pun, dengan valuer dan sebagainya, kita boleh bincang dengan mereka macam mana kaedah untuk bayar legal fee, bayar valuation fee dan sebagainya. Dan saya percaya semua apa ni peguam yang ada kat luar sana tu tak adalah ganas sangat, So masing-masing boleh lagi kita bincangkan, Okay, so antara sahabat-sahabat saya yang ada dalam ni, Tuan Ziyadi Zaidon ni memang salah seorang apa ni peguam, begitu kat partner dia Zakwan, So kalau siapa-siapa yang mungkin apa tu ada pertanyaan, yang mungkin ada apa-apa masalah, nak berbincang, nak discuss, so saya percaya masing-masing lawyer ni pun manusia juga, So yang penting bagi kami adalah kami boleh bantu anda, kami boleh bantu anda untuk memiliki rumah pertama anda, So kalau tak ada duit, bincang dengan kami. Jangan diam-diam aja, Jangan diam-diam aja. Nanti bila kami dah buat kerja sampai ke tahap yang memang kami keluarkan legal fee tu, tiba-tiba anda tak boleh bayar, anda tak beritahu kami daripada awal, itu yang kami kadang-kadang ada angin sikit lah kan, Tapi kalau daripada awal lagi dah bincang, dah masa jumpa dengan rent tu, masa jumpa dengan agent tu dah beritahu dah, saya ni sebenarnya tak berapa sangat ada duit ni, tapi saya nak sangat beli rumah ni, okay? Rent tolong bantu, Tanggungjawab sebagai seorang apa ni pejuang hartanah, anda perlu bantu mereka. Bantu mereka macam mana pun, kita usahakan untuk mereka mampu untuk beli rumah tersebut. Kita bantu mereka sebaik yang mungkin, kita cuba bantu diorang dapatkan rumah yang diorang nak beli. Okey. Tapi tuan-tuan puan-puan sebagai pembeli ni pun kena faham, jangan kita mengidam nak membeli rumah yang kita tak mampu. Jangan kita membebankan diri kita dengan beli rumah yang sebenarnya bukan kemampuan kita, itu yang kita perlu fahami dulu, kena ukur baju di badan sendiri. Kalau katalah dengan gaji kita, dengan kelayakan kita, kita hanya mampu untuk beli rumah yang berharga mungkin 150 ke bawah. Sebab tu DSR tu yang saya kata tadi tu, ilmu kira DSR tu penting, katalah kita hanya mampu beli rumah 150,000 yang ke bawah, mulakan dengan 150,000 dulu, tak ada masalah, beli je, beli je rumah murah tu dulu. Duduk je dulu, kalau itu yang kita mampu, kita beli je dulu. Daripada kita menyewa, daripada kita menyewa, kita tak dapat apa-apa, sekurang-kurangnya bila kita dah beli rumah tu, kita dah ada aset kita sendiri. Okay, alright. So ini antara kita punya apa, hartanah dan anda punya jaringan apa tu online platform. So saya minta tuan-tuan perempuan untuk follow kami, okay, website kami di hartanahdananda.com. Facebook kami juga Hartanah dan Anda, Instagram juga Hartanah dan Anda, Telegram channel, okay, Telegram channel tu boleh join Telegram channel saya, boleh search Telegram channel saya di link yang saya bagi itulah, Coach Isaac tu, dan YouTube channel kami pun Hartanah dan Anda, So itu sahaja untuk hari ini. Saya mengucapkan ribuan terima kasih kepada semua,
Okay, Cik Zul faham dan kena repeat tengok YouTube tertinggal masa line problem tadi. Okay, tak apa Cik Zul. Okay, boleh, boleh. Nanti saya akan record. Saya akan uploadkan dalam YouTube channel saya. Siapa-siapa yang terlepas, saya minta maaf lah. Line connection memang sangat-sangat teruk pada hari ini. Mentang-mentanglah hari ini hari yang hujan daripada pagi tadi tu. Memang connection line tak berapa cantik lah. So, saya minta maaf. Esok saya cuba untuk perbaiki keadaan ni. Dan saya harap anda boleh komen di ruang komen tu. Anda suka tak interface yang saya buat sekarang ni? Interface menggunakan slide yang saya buat sekarang ni. Anda suka ataupun tidak? Anda boleh typekan di ruangan komen. Ataupun anda suka cara saya yang dulu. Saya bercakap tanpa ada gunakan slide apa-apa. Mungkin kat situ line dia lagi power ke. Connection tu tak putus-putus ke. Yang sekarang ni gunakan OBS ni. Sistem OBS ni ada apa ni gangguan line tak berapa cantik dan sebagainya. Tapi bukan salah salah OBS sebenarnya. Salah ni line line apa Unify saya lah ni kan. So itulah saya minta maaf banyak lah. Kalau misalnya kata ada gangguan di situ, saya apa ni tak sengajakan dan saya harapkan lepas ni okey lah. So esok kita akan sambung lagi. Esok kita akan sambung lagi buku kita ni untuk topik seterusnya, iaitu bab 3 selepas menjual rumah. So siapa-siapa yang kat rumah tu, yang yang ada kelapangan, boleh go through dulu bab 3 selepas menjual rumah. Langkah-langkah yang akan kita ambil selepas apa ni SMP dan ditantangan ni. So insyaAllah esok kita akan sambung untuk kupas topik tersebut lah. Okay, so itu sahaja untuk pagi ni. Okay, saya ucapkan ribuan terima kasih kepada anda yang telah join saya. Dan saya harapkan perkongsian saya ni mendapat kata apa manfaat kepada anda semua. Dan kita sudahi kelas kita pada pagi ini dengan wabillahi taufiq wa hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Okey, bye bye. Assalamualaikum. Bye bye.